وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وأصحابه والتابعين وتاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا وجداتنا ومشائخنا وأساتذنا وجميع المسلمين والمسلمات من مشارك الأرض إلى مغاربها وخصوصا لروح المرحوم اصحاب الحج محمد ايوب شيء لله لهم الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمه للعالمين وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا ولا صعب الا ما جعلته صعبا. wa in syi'ta ja'alta su'aba sahla amma ba'ad wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah ah, uh, pertama-tamanya uh, marilah sama-sama kita manjatkan tinggi-tinggi syukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala limpah rahmat nikmat yang telah Allah Taala berikan pada kita nikmat keimanan nikmat keislaman nikmat kesihatan tubuh badan nikmat rezeki anak pinak, kebahagiaan hidup, masa lapang dan berbagai jenis nikmat yang telah Allah Taala berikan pada kita dengan jalan kita menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan jalan kita memtingkatkan amal ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala serta kita terus beriltizam dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala iaitu dengan pegang teguh pada ajaran al-Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita dirahmati dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya marilah sama-sama kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam ini dengan limpah kurnia Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala sekali lagi kita dapat berkumpul dalam masjid eh, masjid ini untuk sama-sama eh, kita beramal beribadat kita niat beriktikaf dalam masjid kita solat fardu maghrib secara berjemaah Dan seterusnya eh, Kita meneruskan pengajian kita dalam kitab hidayah tu salikin Karangan Al-Imam Al-Syeikh Abdul Somad Al-Palimbangi Yang mana tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah eh, Kita telah selesai eh, Daripada membicarakan satu fasal Pada pengajian kita yang lalu Eh, kita telah selesai daripada menyatakan tentang Ha, tentang cinta pada dunia ha, Yang mana cinta pada dunia ni adalah sebesar-besar eh, Maksiat di dalam hati Yang dianya adalah merupakan kepala kepada segala maksiat eh, Kepala pada semua maksiat, dosa, kesalahan eh, Yang dilakukan oleh manusia Hamba-hamba Allah adalah berpunca daripada cinta terhadap dunia Eh, bila dalam hati ni bersarang cinta terhadap dunia maka lahirlah pelbagai kesalahan-kesalahan zahir mahupun yang batin. Ha kata Imam Ghazali rahimahullahu taala eh hubbud dunya ni cinta pada dunia dia itu adalah eh, pusat ha kepada segala kesalahan dan dosa. Jadi pada pengajian kita yang terdahulu kita telah selesai eh daripada fasal yang ketujuh. Ha, pada malam ini insyaallah kita akan masuk pada eh, fasal yang kelapan. Ha, ah perkara yang tersebut yang ter, yang seterusnya eh, dalam nak membincangkan tentang maksiat batin. Eh, maksiat batin, maksiat yang di dalam hati yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu al kibruh Ha Al-fasl as Fil Kibri bermula fasal yang ke-8 pada menyatakan dalam kibr adapun kibr yakni membesarkan diri maka iaitu sebesar-besar penyakit dan maksiat yang di dalam hati yang dicela oleh syarak seperti firman Allah Subhanahu wa ta'ala billahi Udukhulu abwaab jahannam khalidin fiha Fabi'sa maswal mutakabbirin Artinya Masuk segala, segala kamu Hai orang yang kafir Akan pintu neraka Hal keadaan kekal mereka itu di dalamnya Maka neraka itu Sejahat-jahat tempat Orang yang membesarkan akan diri mereka itu Jadi tuan-tuan eh, muslimin muslimat ahli jemaah surau masjid al ma nurul hijrah oh maidah taman melo macam mana boleh ingat al maidah pula Wahai al maidah tu dah 7 8 tahun tak pergi dah oh dia sebut mana orang sana nyebut awak lah tu ha macam orang kan tu makan-makan tersedap bukan ada orang sebut kena pula duda. Ha, janda nyebut. Ha. ha jadi ini tiba-tiba boleh surau Al-Maidah pula. Nurul Hijrah. Ha, ini masjid Nurul Hijrah. Ha, wahai baru je datang bulan sudah. Jadi lupa. inilah orang Melayu ni dia cepat lupa. Baik, jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Ha, jadi ini adalah perkara yang ke-8 dalam menyatakan maksiat batin Maksiat yang di dalam hati yang Allah Ta'ala ha, benci Allah murka, Allah cela. Yang, dis, yang disifatkan sebagai sifat-sifat al-mazmumah Yang dibenci oleh Allah ha, Yang mana sifat ini wajib ke atas setiap orang yang beriman, orang Islam yang inginkan pertemuan dia dengan Allah Ta'ala pada hari akhirat dalam keadaan baik elok eh, maka hendaklah dia bersih sucikan hati dia daripada sifat-sifat kecelaan ini eh, ini sifat yang menghalang kita nak sampai kepada Allah Ta'ala eh, yang menghalang kita nak dapat tempat di sisi Allah eh, yang membatalkan banyak amal-amal ibadat kita ya antara dia ialah al kibr ya kibr ni ialah ya kalau kibr ni dalam hati dalam hati disebut kibrun ya ada sombong dalam hati ada tinggi diri ha hati ni dalam hati ni rasa tinggi diri rasa hebat ha dia mula dalam hati kalau dalam perbuatan luaran yang zahir pula disebut takabur, apabila ha, tercerna daripada hati keluar kepada perbuatan disebut takabur. Gaya jalan dia, gaya berpakaian dia, gaya bersembang dia, eh? ha, perbuatan dia, ha, ini semua ada pada perbuatan, pada pakaian, pada gaya duduk bangkit, pada rombongan dia. Aini ha, Ini semua ada Ciri-ciri eh, takabur Yang dinyatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali eh, Dalam kitab dia Ihya Ulumuddin ha, Jadi takabur ni perkara besar eh, Maksiat yang besar eh, Maksiat yang Kebanyakan manusia ada Kebanyakannya ada Kerana Imam Ghazali Rahimahullah Ta'ala Menggaris meletakkan Eh, orang yang biasa takabur ni siapa dia? Ah, ha. Nombor satu alim ulama. Nombor satu sekali kata Imam Ghazali. Orang alim. Orang alim ni ilmu banyak. Ada ilmu Quran dia ada, ilmu hadis dia ada, ilmu syariat dia ada. Ya, ilmu kitab itu, kitab ini semua ilmu. Mana orang berilmu? Ilmu agama akhirat ataupun ilmu keduniaan kedoktoran macam-macam lah ilmu ya Ha, dia tu dia doktor ke guru ke pegawai yang tinggi besar ke orang yang berilmu lah kita kata ha, dia tak kabur dengan ilmu dia ha, rasa hebat diri dia dengan ilmu lalu dia mandang rendah pada orang lain dia bagi salam dengan orang pun tak nak Orang bagi salam kat dia ha, Ini antara ciri kata Imam Ghazali bukan saya cakap Imam Ghazali cakap Dia nunggu orang bagi salam Dia tidak ha. Ada tak tuan-tuan sini macam tu? Tak ada Tempat sana yang ada ha. Sini tak ada Ya tak? Sini orang semua tawaduk Rendah diri Hinakan diri pada Allah Ta'ala Tak ada berasa besar dengan diri Eh, kerdil kita semua hamba Allah walaupun kaya walaupun berjawatan berpangkat walaupun ilmu banyak ah ha, ini ciri dia ha, dia tak ada rajin bagi salam ke orang dia nunggu salam orang je itu kata Imam Ghazali antara ciri dia eh? ha? jadi yang pertama kata Imam Ghazali ialah orang berilmu eh, pasalnya dia belajar tinggi banyak ilmu Ya, eh, ilmu Quran, Quran dia hafiz, dia hafiz. Eh, dia ulama pula, dia kaedah-kaedah fiqh dia hafiz, dia boleh terjemahkan, boleh huraikan kaedah usul fiqh, usul hadis. masalah-masalah. Eh, ha, ini banyak di kalangan ulama, orang yang ada ilmu. Yang kedua kata Imam Ghazali, ahli ibadat. Orang yang ahli ibadat. Ah, oh, ahli ibadat pun sama. Dia berasa diri dia ibadat dia banyak. Dia dah lama ibadat aku daripada umur 8 tahun ibadat datang masjid Maidah. Masjid Maidah lagi. Aje je benar betul. Ha, Nurul Hijrah ni belum jadi masjid lagi dulu aku dah ada. Aku dulu yang buat lantainya. Ah kata dia. Dia kata bukan orang sini. Orang lain, orang eh tempat luar. Orang sarak ke tak ada? Ha. <laughs> ha? Aku dulu kamu baru lepas pencen datang. Umur 60 baru datang masjid. Aku dulu lagi. Ha, orang sini lah tu. <laughs> Aku masa surau ni dulu belum ini lagi. Bukan macam ini dulu lama dulu. Surau Masjid Al-Ma'idah Taman Menurut dulu papan lagi Tinggi Sekarang ni dah bawah Batu dah Kamu baru datang banyak bercakap pula Eh hey. ha? Eh ha, Ibadat dia dulu lagi ha? Macam Iblis nak Ratullah lah Dia ibadat dia daripada dulu lagi Ahli ibadat dia dipanggil Abid Dia pula Alim Iblis Kemudian dia bangga pula dengan kejadian dia Takabur dengan kejadian aku jadi dari api Koma dari tanah ha, Dia takabur eh? Dengan nasab kejadian dia keturunan dia ha, Jadi nombor dua ialah kerana apa? Ibadat, ahli ibadat Orang yang banyak ibadat eh, Kadang dia mandang rendah pada yang lain ha, Tak mudah nak tegur Tegur dia bingkih, marah Aku, mak aku makan garam dulu Kamu baru nak merasa garam ha, Aku dulu eh, ya, makan garam Kamu apa tahu Kamu dulu kencing dalam seluruh aja Peh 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 gitu meleleh lagi Aku dah dulu dah daripada kamu Jadi nombor dua kata Imam Wazali Orang ahli ibadat ha, Nombor tiga ya, ini pemimpin-pemimpin Penguasa-penguasa Pemerintah-pemerintah Ha, orang yang orang yang ada kuasa Firaun Namrud ya eh, raja-raja yang zalim ya eh, dia rasa diri dia berkuasa pemerintahan negara dia tanah jajahan dia rakyat bersama dia sampai sujud dengan dia ha oh, dulu sujud takut kepada apa kekejaman dia penindasan dia kezaliman dia Perintah arahan dia, kalau dia cakap bunuh-bunuh. Tangkap, masuk penjara, masuk penjara, bunuh, hilang. Penguasa-penguasa, pemimpin, pemerintah, sultan-sultan, raja-raja. Termasuklah orang-orang yang besar-besar. Yang berpangkat-pangkat. Ketua-ketua jabatan. Eh? Sampailah JKK kampung. Wah, dia ada kuasa sikit. Ya ah, dia ngeredik orang Ya Nindih orang Melakukan kezaliman pada orang dengan Keangkuhan diri dia Angkuh diri Dengan sedikit ya, Kuasa jawatan yang diberi oleh Allah Ta'ala Jadi itu nombor tiga Kata Imam Ghazali Nombor empat kerana keturunan Sebab keturunan dia Nasab dia Aku keturunan Nabi Aku keturunan eh, Raja Besiuk Aku keturunan eh, Apa ni? Rimau hitam Panglima Rimau hitam ah, Pahlawan-pahlawan Pendekar-pendekar Aku keturunan Mio Ada Mio sini marah kat Ustaz Haa? Tak ada kan? Sini tak ada yang ada sana. Ha? Makna bangga dengan ha, dia rasa tinggi dengan keturunan dia. Eh, aku tinggi, aku Said. Eh, aku tuan. Ha. Aku bangsawan, dia raja. Kau jaga je... Ha, India kuatlah kasta ni. Eh kalau di India tu. Ha? Ada Brahman lah macam-macam ha, Itu tak boleh makan sekali Duduk sekali pun tak boleh ha, Najis, najis katanya Kotor ha? Ha, Kalau orang ni berdiri dia mahu kena duduk ha, Jadi ni kasta Ataupun pada keturunan Kejadian Nasab keturunan ya? ha, Dia rasa Lebih Lebih tahun situ Ego sombong ya? Diri dia kerana keturunan dia Ha, nombor lima pula. Kerana apa? Ha, ini adalah kerana pengikut yang ramai. Pengikut dia ramai. Orang ikut dia ramai. Penyokong dia ramai. Atba' eh, Dia sebut oleh Imam Wazali dalam ni. Eh, dia punya atba' dia banyak. Pengikut dia. Ha, kiri kanan dia orang ramai. Orang nyokong dia. Haa. Ha. Ah. Al atba kerana pengikut orang ah, ramai Bilquwa quwa wa wal bas eh wa takabbur wa takab bihi ala ahli dhab. Ha ah, ittiba wal ansar kata dia. At takabbur bil ittiba wal ansar wat talamiz wal ghilman wa bil wal aqarib wal banin. Ya eh, dengan pengikut-pengikut penolong pembantu-bantu dia eh murid-murid dia budak-budak suruhan dan macam-macam lah eh, jadi dia eh, takabur dengan yang demikian tu kemudian yang keenam dengan harta kaya Oh, kerana kekayaan dia banyak harta Ya, eh, ladang dia banyak, kebun dia banyak, bangunan dia banyak, eh, saham dia banyak, eh, duit income dia banyak, dia takabur, dia kaya. Dia bercakap sana bercakap sini dia sana sini mana gah diri dia. Ah ha, jadi takabur dengan dengan ke kekayaan yang orang lain tak ada. Ha, ini berlaku. Ya eh, macam kaum dululah. Ya eh, kaum para nabi dan rasul. Ya eh, memang mempengkecikkan nabi-nabi. Hai eh, kamu apa yang ada? Kalau betul Tuhan nak hantar rasul, ada utusan daripada daripada Allah daripada Tuhan kami lebih layak daripada kamu kami tengok tu kebun tu lu, luas mata mandang kamu apa ada ha ah. eh dengar kata ya eh, dia berhujah dengan para nabi dan rasul yang diutus oleh Allah taala kaum dia hujah eh kalau betul lah Tuhan menghendaki eh seorang ratus, rasul utusan kami lebih layak daripada kamu Ha ah, kami kaya. Kota kami banyak. Kamu apa ada? Ha Nabi Muhammad apa yang ada? Anak yatim. Mana? Ah pembesar-pembesar Makkah Quraisy. Eh kaya raya perniagaan, kafilah perniagaan. Ha tanah. Ha perniagaan-perniagaan dia orang -perniagaan, kuasai. Ha, jadi begitu juga kaum yang sebelum ni mana mereka takabur eh kerana kekayaan. Kemudian yang ketujuhnya dengan kecantikan. Cantik macam burung merak. Eh tengok burung merak tu cantik. Eh dia bagi punggung kat orang. Eh dia tayang bulu dia cantik tu punggung busuk dia tayang kat orang. Ha, itu burung merak Bijamal Takabara Lagi orang nengok Lagi dia kepak Mengepak Mengebang Dia tahu orang nengok dia eh, Dia pun atur Oh cantik eh, Bulu dia warna-warni ha, Dengan kecantikan eh, Jadi perempuan-perempuan ni dia Kadang takabur dia Ego dia eh Dengan cantiknya rupa Parah rupa dia tu ha, Dia takabur Ha, berlaku takabur. Eh, jadi ini eh, kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala eh, antara apa dia? Eh, bahagian ataupun jenis-jenis eh, sebab yang berlakunya takabur. Ha, sebab ilmu, sebab ibadat, sebab keturunan, sebab ke kekayaan, kecantikan, pengikut, sebab eh, jawatan, pangkat, kekuasaan. Ha, jadi ini tujuh perkara kata Imam Ghazali. Eh, takabur. Jadi dalam kitab kita ni menyatakan bahawa apa? Eh, Allah Ta'ala mencela eh, sifat takabur ini. Sifat takabur. Eh, yang mana Allah Ta'ala berfirman dalam ayat yang kita dengar tadi. Udukhulu abu abu jahannam fiha. Masuklah kamu sekalian. Wahai orang-orang yang kafir. Kedalam eh, ke dalam neraka jahanam dalam keadaan kamu kekal di dalamnya maka itu adalah sejahat seburuk-buruk tempat kediaman bagi orang yang takabur ha, bagi orang yang takabur ni eh, tempat tinggi dia adalah neraka jahanam ha, masuk dalam neraka jahanam Eh, orang kafir eh, Berlaku takabur pula Yang pertama dia takabur dengan Allah Ta'ala eh, Takabur ni dengan Allah Ta'ala Yang kedua dengan Rasul ha, Yang ketiga takabur sesama manusia Sesama hamba Allah ha, Ini bahagian takabur Takabur menolak bahawa ada Tuhan ha, Dia tak percaya Namrudnya Fir'aunnya Eh Fir'aun tu walaupun Sebenarnya dia tahu ada Tuhan selain daripada dia. Dia ngaku dia Tuhan. Eh, bukti dia apa? Tengok masa dia nak mati, karam. Dia nak ngucam. Eh, dia ngaku ada Tuhan. Eh, aku bersaksi. Eh, Tuhan yang disembah oleh Musa dan Harun dan Musa. Atau apa yang disembah oleh Bani Israel. Dia ni sebelum nak buat apa-apa dia masuk gua dulu dia minta kepada Tuhan. Ini Firaun. Lepas dia keluar daripada gua dia bercakap, "Hai hey, Sungai Nil, pasang, pasang Sungai Nil. Hai hey, Sungai Nil, surut, surut Sungai Nil." Ha, ini istidras yang Allah Taala beri pada dia. Eh untuk nyesatkan dia lagi. Cuba dia karam tenggelam dalam kesesatan dia. Ha ini eh, berlaku kepada eh pada pembesar-pembesar raja-raja eh yang me mengaku tuhan. Ha macam itu juga orang tak pernah sakit. Ya, eh, kerana takabur diri dia kadang, ya eh, tak pernah sakit. Ha dia rasa tak sakit ni, Allah sayanglah dia. Tak ada Allah bagi Allah Allah tak suka aku, mesti aku sakit. Ada kencing manis, ada gout, ada penyakit itu, penyakit ini. Ini aku sihat aja. Macam adalah ayat Quran yang nyatakan tentang apa? Eh, bila seorang tadi Allah Ta'ala eh, beri nekmat kepada dia, beri kekayaan, beri kebahagiaan. Dia mengatakan Tuhan telah muliakan aku. Tuhan mulia aku, makna Tuhan redha dengan aku. Suka aku. Amal insana ila ha? Qadara alaihi rizqa Fayaqula rabbi ahanan Kalau Allah Ta'ala sempitkan rezeki seseorang eh, Ini tanda alamat Tuhan hina Tak suka aku ha, Jadi ini adalah eh, Konsep yang dipegang oleh oleh orang-orang kafir Kalau hidup bahagia Hidup senang Monca Mewah Sehat Semua elok itu tanda bahagia Allah suka Mana Allah reda tu Tapi kalau sebaliknya hidup susah Menderita Sakit Itu ini Eh sempit rezekinya Itu tanda Allah benci Allah tak suka Oh Ini ayat Quran ha, Ini dipegang oleh eh Orang-orang kafir zaman dulu lagi dan sampai hari ini pun orang percaya macam itu. Eh kalau aku ni tak disetuju oleh Allah Taala takkan aku Allah bagi kaya. Takkan Allah bagi aku senang. Takkan Allah bagi aku elok aja sihat. Ha kalau sebaliknya pula hidup susah ya menderita, miskin ini tanda Tuhan benci pada aku. Ha ini pegangan orang kafir. Eh, sebenarnya itu adalah apa? Ha, eh, istidraj dan juga ujian Allah SWT eh, Bagi orang yang beriman Kaya tu pun adalah ujian Allah eh, Miskin papa tu adalah ujian Allah Taala. Eh, tanda redha, tanda setuju Allah dengan kita tu Ialah dengan amal Amalan kita Kalau kita beroleh nekmat Bersyukur di atas nekmat Kalau beroleh eh ujian bala eh dan juga kesusahan bersabar di atas ujian Allah. Ha jadi mereka ni orang-orang kafir eh, mereka katakan kalau hidup senang hidup bahagia ini Tuhan pun suka kat aku. Ha kalau hidup susah mana ini Tuhan pun tak suka pada aku. Ha baik jadi ini eh, pembesar benda mustakbirin orang-orang kafir dia takabur. Eh takabur yang pertama terhadap Allah Ta'ala Tak nak mengaku Allah sebagai Tuhan Tak nak menyembah Tuhan yang benar Iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala Malahan menjadikan Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah Ta'ala Eh sembah yang lain daripada Allah Angkuh takabur Eh kadang tahu Eh tak lah. Eh tapi dek kerana ini warisan datuk nenek moyang ini amalan datuk nenek moyang Ini peninggalan Datuk nenek moyang dulu Kita mana boleh beralih Mana boleh berubah ha. Jadi pegang kepada amalan Turun temurun ha, Itu berlaku pada orang-orang eh, kafir ha, Walaupun kebenaran dia Ada di depan dia eh, Dengan ayat-ayat Dengan tanda-tanda eh, Daripada Allah SWT yang kedua ialah takabur dengan para nabi dan rasul. Eh, umat terdahulu, eh ya Allah Taala anta utuskan para nabi dan rasul. ya, eh, umat-umat nabi ni eh, banyak menolak risalah kenabian para nabi dan rasul kerana takabur. Wa qala al mala'u itu ayat Quran banyak dalam Quran. Wa qala al mala'u allazi nastakbaru min qaumi Nuh, min qaumi Hud, min qaumi Syu'aib, min Salih. Berkata pemimpin-pemimpin, pembesar-pembesar yang takabur Daripada kaum Nuh AS Daripada kaum Shu'ib Daripada kaum Nabi Hud Daripada kaum Nabi Saleh ha. Allah sifatkan... Takabur Malak Malak siapa? Pembesar-pembesar kaum Eh orang ternama Eh di kalangan Satu-satu kaum Pemimpin dia Ah ha, mereka takabur Ah eh, itu yang mereka kata mereka kata macam mana suam kamu boleh eh jadi nabi sedangkan kami lagi layak daripada kamu kami ni lagi layak ah ha, dia tak dengan kedudukan dia satu dengan harta benda dia satu ha, sehingga ada di kalangan bani Israel eh bila dilantik Talud sebagai raja eh antara bani Israel moga kata Anna ya Anna ya kunulahul mulk. Walam yu'ti basatan eh, tidak diberi penguasaan dalam dalam harta benda pun tak ada. Bani Israel eh menolak eh kepimpinan pelantikan eh Talud sebagai raja mereka. Oh macam mana dia boleh jadi raja kuasa atas kami sedangkan kami ini lebih layak daripada dia. Ha dia tolak. Dengan kedudukan Ha? Ha, jadi ini eh, yang ketiga, yang kedua, yang ketiga ialah takabur eh, terhadap hamba-hamba Allah. Bil ibad, eh? sama dengan manusia takabur. Berasa diri lebih, berasa lebih eh, diri lebih. Eh, pada apa? Ha, eh, pada perkara-perkara yang kita sebut tadi. Aku lebih alim, aku lebih banyak ilmu, aku lebih bijak, aku lebih pandai. Aku lebih hebat, aku lebih kaya Aku lebih berjawatan, berpangkat Aku lagi keturunan, aku lebih baik daripada kamu eh, Aku lebih lama beramal, beribadat Aku dulu-dulu kena agama ha, Jadi ini adalah eh, takabur eh, pembahagian dia eh, Takabur yang biasa berlaku di kalangan manusia Jadi takabur ini Allah Ta'ala menyatakan Eh mereka ni akhirnya akan memasuki neraka jahanam kekal dalamnya kalau orang kafir. Eh kalau orang yang Islam eh dia ada takabur eh maka dia akan diazab oleh Allah Taala dalam api neraka Allah. Eh sehinggalah tempoh masa yang ditentu tetapkan oleh Allah kemudian akhirnya eh dia dia akan dikeluarkan eh dia kerana keimanan yang ada pada diri dia. Jadi Allah Ta'ala berfirman dalam ayat ini Seburuk-buruk eh, Kediaman adalah bagi orang yang takabur Mereka ni menghuni eh, neraka jahannam eh, Kerana rasa diri lebih Ini mewarisi sifat iblis Sifat syaitan oh, Syaitan ni Ilmu banyak, ibadat banyak eh, Kejadian dia elok lebih elok daripada Nabi Adam Lagi dia berbantah Sehingga apa? Dia tak nak sujud pada Nabi Adam Salah hanya dia satu je Iblis ni Engkar derhaka dia Cuma satu je perintah Allah Ta'ala Suruh apa? Sujud pada Nabi Adam Ciptaan Allah Khalifah Allah yang pertama Di atas muka bumi Allah lantik Nabi Adam AS Yang Allah cipta ya, Daripada tanah ha? Dan Allah jadikan dia khalifah Allah ajar Nabi Adam semua ilmu Nama-nama itu Nama ini Allah bekalkan dengan ilmu Nabi Adam AS Kemudian Allah perintah Para malaikat sujud Sujud ni bukan sujud sembah, hormat di atas Khalifah, hormat pada Khalifah, tunduk. Ini adalah ya, manusia pertama pilihan Allah, utusan Allah yang mewakili Allah dalam mengurus mentadbir alam dengan dengan apa? Dengan wahyu Allah oh, ha, bila perintah semua sujud Para malaikatnya Semua sujud Hormat Kepada Nabi Adam Melainkan Iblis Iblis laknatullah aja tak nak Tak nak sujud Tak nak tunduk ha? Allah tanya kenapa Iza amartu ketika aku suruh kamu Perintah pada kamu sujud eh, Tunduk pada Nabi Adam Aba wastakbarah dia enggan dan berlaku takabur Aba was takbara. Enggan Kholaktani min nar Wa kholaktahu min tin Kamu cipta dia daripada Kamu cipta aku daripada api Dia dicipta daripada tanah ha, Nasab keturunan dia lain Aku daripada api Api ada kuasa api kuat api sentiasa menjulang naik tak ada turun naik menjulang aja panas kuat daripada api adam dari tanah hanya ha daripada tanah macam mana aku nak sujud kepada satu makhluk ciptaan yang busuk katanya ha daripada tanah yang hina Lalu Allah murka laknat ya, eh? Iblis Dia kerana sifat takabur Rasa diri dia lebih Kejadian dia lebih elok Daripada Nabi Adam AS Sedangkan Kedudukan Nabi Adam Diangkat oleh Allah Sebagai khalifah Allah Di atas muka bumi ha, Ini Eh, takabur sehingga Allah Ta'ala melaknat dia dan Allah hukum kekal dalam api neraka. Oh dia minta pula pada Tuhan. Lepas tu dia minta, "Dek kerana engkau ya Allah dah sesatkan aku." Oh dia kata macam tu Fa bima aghwaytani, dek kerana engkau dah sesatkan aku. Dia kata Allah sesatkan dia. Aku minta, eh, supaya panjangkan umur aku ke, sehingga ke hari kiamat. Aku nak Menyesatkan Anak cucu Adam ha, Itu kerja dia Dia minta pada Allah Tempoh panjangkan umur aku Panjangkan usia aku Sehingga hari kiamat Aku nak nyesatkan anak cucu Adam Lalu Allah perkenankan ha? Istafzis ha? Kamu hasutlah Siapa yang kamu kehendaki Dan dia akan jadi ha, bersama-sama kamu eh, dalam api neraka. Ha. Jadi bermulalah ha, eh, pertarungan di antara ha, eh, manusia dengan dengan iblis, hamba-hamba Allah yang beriman eh, dengan apa? Dengan iblis dan juga bala tentera dia. Punca dia apa? Takabur itu aja. Ha? Eh? Takabur. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, "Alaisa fi jahannam maswal lil mutakabbirin?" Artinya, tiadakah di dalam neraka jahannam itu tempat bagi orang yang membesarkan diri mereka itu? Yakni sesungguhnya di dalam neraka itu iaitu tempat bagi segala orang yang membesarkan diri. Ha, jadi ini ayat juga eh, dalam al-Quran yang membawa maksud bahawa orang takabur ini ya tak ada lain dah tempat dia pembalasan dia dalam negeri akhirat adalah neraka jahanam. Ha. Ya Allah Taala menyatakan bukankah tidakkah ya neraka jahanam itulah tempat tinggal bagi orang-orang yang takabur. Ha, jadi takabur ni penyakit yang bahaya ya, eh, penyakit yang bahaya boleh kata ramai orang ada ada takabur ni ha. orang takabur ni dia tak mudah menerima nasihat teguran orang bila tegur dia melenting dia jadi marah ya, eh, dia tak suka kepada nasihat dan tegur orang tapi kalau dia menegur Keras dan menindas Menekan ha, Ini antara ciri dia Ah Dia kira nak betul dia je Dia kira nak Nak betul dia je Dia tak mudah nak dengar pandangan Nak dengar penjelasan Dia kira eh diri dia aja pandangan aku aja aku aja dah betul aku lah yang sebenar aku aku aku, aku. ini orang yang banyak aku aku anak aku lah baik aku lah aku ah ini antara tanda-tanda dia semuanya aku Yang tak elok, tak baik, tak cerdik Itu orang lain, aku hidup ha? <gulah> Jadi ini adalah sifat eh, yang dicela lagi dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min khardalin min kibr." Artinya, tiada masuk akan syurga oleh seorang yang ada di dalam hatinya itu setimbang semut yang kecil daripada uh, ha, biji sawi daripada kibr. Ha misqalu zarratin min khardalin ha tidak akan masuk syurga oleh orang yang ada dalam hatinya itu setimbang zarah yang kecil daripada biji sawi daripada kib makna kecil ha daripada zarah eh zarah ni kecil lah eh, molecules atoms kecil Eh dan daripada biji sawi. Ha dia bawa dua-dua. Ha -dua. misqal eh? zaratin min khardalin. Setimbang. Ha eh? eh, yang kecil daripada biji sawi. Ha biji sawi kan kecil aja. Buat masak gulai. Biji sawi. Buat masak gulai, buat masak

<laughs> orang duriat sebatang orang fasih berdamu ha, yang kena dalca ni ha, dia mesti selalu kena deri ha, sultania, yusofia ha, itu yang lepaknya kena lambir Hari dia lebih kecil daripada daripada biji sawi mana halai sikit aja. Eh dalam hati ini kata Nabi SAW maka dia tak masuk syurga tak masuk bukan maksud dia tak masuk terus. Makna dia akan masuk juga akhirnya setelah disuci dia bersih. Eh, kerana sini disebut la yadkhulu eh tidak masuk ke syurga. Ha. Bagi tempoh-tempoh tertentu lepas tu barulah dia masuk eh setelah dibasuh dicuci. Makna nak sebutnya orangnya ada sedikit kecil aja dalam hati ni ada takabur, berasa diri lebih daripada orang eh ah Berasa diri Lebih takabur eh dia Punca dia ujub lah Ujub Ujbun Ujbun ni ujub ni makna Berasa diri ni lebih hebat eh Lalu dia akan sombong Dengan orang Dia akan berlaku zalim dengan orang Dia akan menindih dengan orang ha? Dia akan ah Uh, uh, Berlakulah Perkara-perkara uh, yang yang tidak sepatutnya ha, eh, Daripada tindakan dia Kelakuan dia ya, eh, Adab sopan dia Adab akhlak dia Dengan orang Kerana dia Takabur hmm. Sombong Ego diri ha, Jadi orang yang ini Kata Nabi Dia tidak akan masuk syurga ya, eh. Orang yang Walau sedikit kecil ya, eh, Daripada biji sawi pun Dia tak masuk syurga Dia akan masuk dalam neraka Baik Cukup lah ya Ini hadis nombor dua ni panjang sikit SOP nya cakap bila bunyi locin berhenti Ya Bila bunyi je Ini apa ni ha, Berhenti Kita sambung lah insya Allah Dalam pengajian yang akan datang Insya Allah Jadi ini adalah Takabur 898 8820 Oi cantik nombor ni Hari ni Sopi ada buat cabutan ni 88 ni Tahu ke Sopi yung Sopi Sopi tahu Kalau tak tahu memang bukan Kuma orang perempuan lah orang lelaki Orang perempuan kau tak tahu Sopi bukan dia lah Meh murah hari ni seringgit je 898 Yang nak ambil ni bukan orang sini Orang luar Jujung padang tu Dia dengar usah so, sebut 8820 ha, Ahad besok naik tu Astaghfirullahaladzim Wa atubu Astaghfirullahaladzim Wa atubu Astaghfirullahaladzim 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 الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك رابطتها وأدم ودها وأهدها سبلها وأشرى صدورها بفيض الإيمان بك وجميل توكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته